بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man saara ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah azza wajalla pada hari ini Rabu 6 Zulqa'dah 1445 bersama dengan 15 5 20 24 kita dapat teruskan pengajian kita dalam kitab Thimarul Jannah. Nama kitab kita ni Thimarul Jannah. Tajuk masih lagi dalam beberapa adab dan larangan. Tajuk kita masih dalam beberapa adab dan larangan Adab yang baik dilakukan, adab yang buruk ditinggalkan. Bagi jemaah yang ada kitab edisi Jawi ini muka surat 95. Muka surat 95 baris 4 dari atas. Baris 4 dari atas. 1 Dua, tiga, empat Dan jauhkan olehmu akan diri kamu Akan bahawa engkau menyakiti akan orang Islam ya. Tengok kita Tengok kita punya kitab muka surat berapa? 95. Di mana dia? Eh, duduk mana? <tongan> Tengok kata Syekh wa iyyaka an tu'zi musliman aw tasubba dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu akan bahawa engkau menyakiti akan orang Islam atau memaki akan dia dengan ketiadaan sebenar ha, janganlah jangan kita duk maki orang jangan jangan duk maki orang <coughs> siapa dia maki orang Islam maka itulah manusia yang tidak baik manusia yang tidak yang tak juruh ha, jangan duk maki orang Uh, di mana hadis ini Tok Syekh tuan pengarang kita bawa satu hadis apa nama hadis ini Man aza musliman faqad azani wa man azani faqad azallah Artinya barang siapa yang menyakiti akan orang Islam dia ngenak kau Islam maka sungguhnya menyakiti ia akan daku. Ha, jadi siapa dia kena orang Islam, seolah-olah dia kena ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan barang siapa menyakiti akan daku, maka sungguhnya menyakiti ia akan Allah taala. Mana orang ni orang ni menyakiti Allah menyakiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tulis hadis ini hadis ini uh, rawahu at-tabarani fil awsat sanad dia dhaifun sanad dia lemah jangan salah anggap ah uh, sanad dia lemah boleh buat no tidak banyak lagi hadis-hadis lain banyak terdapat ayat Quran yang melarang innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu Orang-orang yang menyakiti Allah Ta'ala dengan Rasul Apa ni Innal ladhi nafatanul min wal minat bi Orang yang buat fitnah pada orang yang dan mu'minat tanpa bukan kejahatan yang buat tapi difitnahkan, disakiti dan di... Maka banyak ayat-ayat yang melarang kita daripada menyakiti orang Islam. Yang kata, wah hadis ni boleh buat jangan Cuma tuan syekh kita ni dia tidak banyak. Dia tidak banyak bawa ayat Quran, bawa hadis. Jadi dia orang panggil nak ringkaslah lah kalau ini. Wallahu alam sebab dia nak ringkas maka setakat tu ya dia buat. Tulis hadis ni rawahu At-Tabarani fil Awsat bi sanadin dhaif. Baik. Itu nombor 22 eh. Lah. Itu adab yang ke-22 jangan menyakiti orang Islam. Mari kita sambung lagi Adat yang ke-23 23, 23. <tuh> Adat yang ke-23 jangan maki. Tulis Larangan memaki dan melaknat orang Islam. Ha. Larangan memaki dan melaknat orang Islam. Jangan duk maki orang Islam orang bukan Islam bukan tak ada sebab tak boleh tak boleh juga kita lah anak dia tak ada sebab kita apa, -apa nak kenak dia dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda sibabul mukmin fusuq dole sibabul mukmin fusuq waqitaluhu kufrun waqitaluhu kufrun artinya bermula maki akan orang, -orang mukmin itu fasik fasik mana jahat siapa dia maki orang, -orang mukmin bermakna orang, orang itu orang jahat -orang, orang, orang yang tidak baik nah jangan duk maki orang, -orang mukmin jangan duk maki orang-orang Islam jangan waqitaluhu kufrun waqitaluhu kufrun dan memeranginya membunuh orang Islam itu dikira kufur waktu itu. jadi hadis ni rawahul Bukhari wa Muslim. Cuma kufur tu kafir ke tidak? kat dia jadi kafir sekiranya dia kata halal bagi dia bunuh orang Islam. Tapi kalau dia tahu dia haram cuma dia buat dosa bermakna dia berdosa. Karena melakukan perbuatan mungkar dan maksiat. Melakukan perbuatan mungkar dan maksiat maka dia berdosa besar. Ha, tapi kalau dia kata halal, kenapa bunuh orang Islam? Beres. Ha, kafir orang itu. Ha, jadi ayat ni hadis ni rawahul Bukhari wa Muslim. Itu larangan apa ni mem, apa ni memaki orang mukmin dan melaknat. Mana hadis laknat? Ha, hadis halal. Dalam hadis yang lain, tengok ni. Dan jauhkan oleh kamu akan diri kamu akan bahawa laknat engkau laknat akan orang yang Islam atau binatang, haiwan, kenderaan, kereta atau orang yang tertentu. Dan jika ia itu kafir sekalipun. Ah, jangan duk laknat orang kau Kalau orang kafir kita laknat perbuatan dia syirik. Tapi orang itu jangan lagi. Melainkan jika yakin engkau Bahawasanya mati ia atas kufur ha, Orang ni hok konfor mati kapir Seperti mendiang Fir'aun Abu Jahal Dan geng-geng seangkatan dengannya Yang telah mati dalam keadaan kufur Syirik Terhadap Allah baru, Barulah boleh kita nak lanak dia Laknatullahi alaih ha. atau engkau tahu akan bahawasanya rahmat Allah Ta'ala tiada mencapai maknanya rahmat Allah Ta'ala tak, tak, tak akan ta ta beri orang ini tak akan dapat rahmat Allah Ta'ala dengan satu kelakuan seperti iblis pada itu, kalau kata iblis kita boleh kata laknatullahi alaih ha, boleh laknat Yahudi laknatullahi alaih sebab Allah Ta'ala lu'inalladhi nakafaru <saos> membangun Israel ala lisan Daud dan Maryam. Jadi Yahudi boleh kita kata laknatullah alaihi sebab Allah taklah laknat dia. Iblis boleh laknat dia. Ini kita belajar dalam kitab ni. Jadi banyak lagi ni kita akan masuk dalam panjang lagi bicara kita tentang ni mengenali hakikat syaitan dengan iblis ni kenapa kita boleh laknat syaitan, kenapa kita boleh uh, boleh maki dia kenapa? Maknanya uh, Mulidah kita ni jangan suka melaknak Bahasa celaka Bahasa laknak Jangan Nabi kita larang Larangan keras Bukan bukan larangan biasa-biasa Mana dalil? Tulis dalil Hadis Tuan Syekh tak letak tulis Kita tolong tulis Dan Kita tolong tulis, tulis dia Dalil dia Hadis Nabi SAW Uh. Sahara rajulun ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahara rajulun ma'an Nabi. Ada seorang ni dia berjalan bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ba'ir di atas unta dia. Dia naik unta, Lepas tu utah dia tu macam tak apa-apa nak berjalan. Boleh jadi utah letih ke. Penak ke utah. Dia pula nak. Tak kau utah ni. Oh. Bila Nabi dengar. Nabi SAW beritahu. Ya Abdullah. La tasir ma'ana ala ba'irin mal'un. Mu jangan berjalan sekali dengan kami. Untah yang engkau nak. Maka Nabi larang nabi larang sebab dia nak unta dia. Ha nah, jadi hadis ni dikeluarkan oleh Ibnu Abid Dunia Abu Ya'la At-Tabarani kata di Iraqi isnaduhu jayyid, sanad jayyid. Mana nabi kita larang benda-benda yang laknat jangan jelas sekali dengan kita. Nah, jadi sebab itulah tak boleh kita laknat haiwan ke macam orang sekarang ni kan. Dia naik motosikal tiba-tiba motosikal dia tak hidu tak tak hidup perik-perik basah menatai celaka mu tu ni ha. kalau sudah lak tak tepi jangan naik nabi kata larang tengok unta ni bila tua dia lak nabi kata la tasir ma'ana jangan berjalan dengan kami unta ni kita lain mula nak dia patut masuk dalam kumpulan Islam kenapa maknanya kalau unta dilaknat pun tak boleh masuk bagaimana lagi kalau kalau lah melaknat orang Islam yang baik-baik lagi dahsyat ha, jadi ingat molek lah Jangan duk laknat Jangan duk mudah-mudah Kerana itu Nabi kita larang dalam hadis yang sahih Hadis Rawahul Bukhari Wa na'lul wa la'nul mu'min kaqatlihi Siapa dilaknat orang Islam Seolah olah dia dibunuh kawan tu Berdosa dia Wa man rama mu'minan bi kaqatlihi Siapa dia tuduh orang mukmin sebagai kafir Maka seolah-olah kau pancung tengkok dia Macam membunuh orang itu Dosa besar Hadis hadis ni dalam dalam Bukhari, mana hadis sahih. Bahayalah perbuatan melaknat orang ni. Perbuatan melaknat orang ni sangat sangat apa? Sangat berbahaya. Karena itulah kita jangan mudah-mudah jangan mudah laknat orang, buat benda-benda yang tidak baik kepada orang sebab cukup berbahaya. Baik. Tulis. Yang ke-24 adab dan termasuk larangan yang ke-24 larangan menjadi batu api ha, dia panggil mengadu domba batu api apa lagi orang panggil ha? bahasa seumpamanya batu api mengadu domba enggak apa jual pelagor ni ini bahaya sekali perbuatan ini sangat besar dosa dia kerja dia melaga-lagakan orang nak pecah belahkan masyarakat maka ini perbuatan yang cukup tidak baik cukup tak baik dan jauh olehmu akan diri kamu akan membinasakan antara dua kaum dengan mengadu domba mengadu-ngadu duduk mengadu duduk mengata kosong jadi batu api dan mengumpat dan umpama keduanya daripada barang yang menyebabkan keliaran hati orang jadi benci pada orang bila dengar tak baik dia ni dan berpaling mana menjauhkan diri daripadanya maka bahawa sedemikian itu besar kesalahannya di sisi Allah Taala besar dosa dia orang yang mengadu domba jadi batu api apa makna namam Tengok apa kemakna makna namam. Dan makna mengadu dengan mengadu-ngadu itu, boleh mengadu-ngadu itu maknanya batu api Mengadu domba dia panggil. Iaitu bahawa engkau pindah akan perkataan seseorang bagi seorang lain engkau kosat dengan demikian itu membinasakan antara keduanya. Eh, kita dengar orang ni cakap kata kau orang tu. Si mamak kata ke si dolah Dia kata bahasa dolah tu tahu dulu ya, So kau Dia pun Pergi cerita selalu ke dolah Loh Mu dengar ke buat tu kata kamu Dia kata ke apa? Dia kata mu tahu Orang tu kata tahu dia tambah lagi Tahu dulu bengok macam-macam Oh dia bakar lagi, membakar lagi dia punya kemarahan. Itu dia panggil batu batu api. Pada tu lah orang mengadu nombor dia panggil batu api. Sebab dia duduk panah. Duduk gesek tu macam menyala api berkelahi lah. Satu kampung mungkin berkelahi, satu negeri mungkin berbalah. Dengan sebab dengan sebab perbuatan dia tu. ini bahaya sekali ni. Itu dia panggil definisi tarikh mengadu nombor itu. itulah pindah cakapan. Kita dengar orang bercakap, kita sampai kepada orang lain. Atas dasar nak memecah belahkan. Itu bahaya. Nah, tapi kalau dia ni nak memusuhi Islam kita dengar kemudian kita pergi report lapor nah, itu tidak tidak akan terjadi batu api itu nama dia nak memadamkan api ah elok je jadi tujuan dia nya dengan mem, dengan qasad telihana qasad মানে dengan niat dengan tujuan untuk membinasakan antara keduanya mana dalil dalilnya sabda nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata nammun la yadkhulul jannata nammun artinya tidak masuk surga oleh orang yang mengadu domba ah tak masuk surga orang yang mengadu domba orang ni tak masuk surga dia kena bakar dulu baru dia masuk eh bahaya mengadu domba ni bahaya dengar cerita si hamba batu api dengar dah orang ni ada hamba zaman dulu lah zaman ada hamba dulu budak ni jahat kerja dia duduk laga-laga kan orang batu api dia pun nak jual dengan harga yang murah jual lah tu hamba ni jaga dia bela dia buat masalah ni jadi mari kawan dia ah, aku beli lah ya. murah-murah tak apa aku jaga kawan molek. Oh kawan molek di. Gede. Selamatlah tuan asal dia tu. Bila buat balik dia mula nak pelaga tengok isteri dengan suami ni baik sangat. Kata orang macam belangkas dua orang ni baik happy semua. Dia kata macam mana aku nak lagar ke dua orang ni. Oh, dia mula mula mencari cari pasar kata orang. Macam mana aku nak lagakan orang ni Dia pun Pergi jumpa Madam Madam kau akan panggil Madam lah Bini toke Madam Madam Nak panggil makcik marah dia ha, Panggil Madam cengih suka. Tak nah, Wicked selalu panggil Dia kata Madam tahu ke dia Bos nak kahwin lain Ha tengok Oh, perempuan ni kalau cakap nak beli lain tak apa bunyi nak menikah lain juga celak mata selalu. Iyo ya kok. Oh. Habis macam mana? Nak selesai masalah? Dia kata senang ya, nak selesai masalah. Nanti dia tidur. Madam pergi ambil janggut dia. Kerak janggut kau, kerak misal gitulah. Nak saya nak janggut tu. Nak, nak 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 buat ubat bomo ni. Oh percayalah Tino ni. Siap dengan pisar. Petai lagi pisah dok taruh. Dia bagi bagi tahu ke tokek dia pula. Bos. Boh ni ada tino lain ke? Napa medan cemburu dengan bos? Malam ni dia nak bunuh bos. Ha, mana boleh dia sayang aku. Tengok malam ni. Jadi malam tu hok isterinya nak pergi cukur misa, nak ambil buah ubat. -ubah. Suami dia kata bini nak bunuh dia sebab ada pisatangnya. Jadi Begitulah cerita dia ya? Bila suami buat lelak tidur, bini pun mari senyap tidur tu, bunyi kerang-kerang tu. Keluar pisau tu, gak kelak mata hom natai nak bunuh aku dah. Kan Ni batu api ni. Bijak tak bijak. Berlakulah satu insiden yang cukup menyayatkan hati. Kita kata jangan bermudah-mudah dengan si batu api. Kalau kita dengar orang batu api, jangan duduk dekat dengan dia. Jangan duduk kawan dengan dia. Jangan duduk beri maklumat kepada dia kata di ulama salaf menama ilaika siapa dia mari cerita kepada kamu ha orang no jangan percaya dia akan cerita ham orang lain pula ha jadi ilaika siapa dia mari cerita ha orang kepada kita kita pun oh hebat dia ni oh bagus awak ni semua benda maklumat awak cerita dengan saya ni memang best best friend awak bukan best friend ni saya time besar ni Ya habis cerita kita kita berkata dia tu. Oh dia tu memang patut kita. Ah ha, sudah dia boleh uh, kalau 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 pelita dia panggil sumbu. Tahu sumbu? Sumbu ni sumbu tahu. Ha, dia ada sumbu pelita dia pergi kat kawan itu pula dia kata kawan ni. Maknanya kalau orang mari mari duk kata kau orang dekat kita ingat dia kata kita pula dekat orang lain. Ini perangai batu api yang cukup dahsyat kerana itulah banyak hadis-hadis Nabi sallallahu Nabi SAW, kita larang la yadkhulul jannata qattatun la yadkhulul jannata namamun tidak masuk syurga orang yang bersikap dengan batu api yang kerja dia mengadu domba melaga-lagakan orang cukup berbahaya jangan main jangan hidup mudah banyak lagi lah hadis lain kita tak bukan nak sarah bab ni cuma ini satu satu senarai perbuatan buruk dengan beberapa perangai yang jahat ini jangan main lah Jadi kita kena hati-hati para jemaah sekalian. Baiklah. Hadis la ya jannata namamun. Tulis. Rawahu Muslim. Hadis sahih. Hadis sahih. Yang ke-25 mengumpat. Ha ni bahaya ni makan ketopak kuat ni. Ramai kalau ni orang yang makan ketopak. Ha, dia mengumpat orang tu mengumpat orang ni, makan ketopak orang panggil tu. Ha, ha makan ketopak. Ini bukan tempat pak pasi ni, tempat neraka nama dia. Kalau tempat pasi sakit perut, tempat neraka membakar api lawan. Jangan duduk gurau. Hmm. Apa dia mengumpat? Ha, mana apa mana mengumpat? Tengok. Mengumpat tu mana apa? Wa ammal ghibah dan makna definisi mengumpat itu ialah zikruka akhaka bima yakrah zikruka akhaka bima yakrah itu makna mengumpat dan makna mengumpat itu iaitu bahawa engkau sebutkan menyebut akan seorang manusia pada ketika gaibnya, ketika dia tak ada bersama dengan kita dengan barang yang benci ia jika ada ia itu hadir maknanya eh orang ini tak ada tapi kita cakap hal dia tak suka itu nama dia mengumpat kalau kita cakap dia suka, ngapa juga? Moji itu, oh dia dengar apa suka? Dia kata apa aku? Hai, mu tak ada tapi dia puji awak. Allahu akbar, happy gak kitanya. Duk tunggu kawan tu mari nak belanja. Tidak, ha, tapi zikruka akhaka bima yakrah. Bila kamu sebut barang yang orang yang tak suka ketika dia tak ada, maka itu nama dia mengumpat. Dan uh, engkau kosak dengan demikian itu mengurangkan kedudukan dia kita rasa nak nak perlekehkan dia nak jatuhkan maruah dia itu Di tujuan dia sama ada hasil beri faham dengan bertutur sama ada kita kata eh dia tu tak baik tu karuk dia tu atau dengan isyarat siapa dia siapa mama eh ni kau ni mental budak ni itu isyarat dia tak cakap itu tunjuk kepala otak bagi pening tu dia panggil istilah budak budak ni panggil bagai sombak. Sombak dia tu tu. Jadi kita kata itu isyarat. Atau dengan tulisan. Kita tulis dalam Facebook ke. Tulis dalam grup wasa ke. Perkataan yang menjatuhkan kawan tu. Itu, itu makna dia mengumpat. Mengumpat. Allahu Akbar. Jadi mengumpat ni cukup berbahaya. Sebab apa? Sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu al muslimi 'ala al-muslimi haram damuhu wa maluhu wa 'irduhu. 'Ir tulis bagi bawah. 'Irduhu. Artinya bermula tiada orang Islam atau orang Islam lain haram. Haram ditumpahkan darahnya. Jangan. Eh, orang yang boleh tumpah darah orang ni siapa? Orang yang halal menumpahkan darah orang siapa? Eh? Siapa? Oi oh, kapi. Kapi apa? Kapi harbi baru boleh tumpah darah. Kapi biasa kedah tak okay, jangan. Ha. Ya. Ni ayat gurah sebenarnya. Siapa dia yang boleh tupuh orang boleh tumpah darah orang? Ha? Orang okay, klinik itulah. Duk cari darah orang okay, main-main je. Tiga botol sehari ambil. Oh ni halal tak apa. Yang kata mau masuk neraka tumpah darah orang Islam. Tak. Ha, kalau tidak tak kerja dia nya. Eh orang yang ambil darah ni pun macam-macam. Hak -macam. kalau hak pandang, masya-Allah dia peh-peh gini, seret dia tarik Kadang -kadang dia Kadang-kadang dia tiga-tiga rubai dia cocok tak masuk tak tepi-tepi darah. Oh kata mun dengan ngaji dia sakit dah ni aku ni. Main dia cocok ini nak. Ha, dia kata dia pandang. jangan main. Ha, <laughs> tidak boleh. Mana Nabi sallallahu kata haram kita menumpahkan darah orang tanpa hak wa maluhu dan mengambil harta orang tanpa hak. Dia tak izin kita ambil. Tak kira lah biskut dia ke, coklat dia ke, duit dia ke, apa saja barang hak dia jangan diambil kecuali dengan izin. Wa irduhu dan kehormatan diri. Tulis kehormatan diri. Ini bahaya dia ni. terjemahan kita lama dan kemaluannya, kemaluannya bahasa Malaysia makna lain. Tulis kehormatan diri. Mana tak boleh kita cerca dia, kita cela dia, kita keji dia, kita umpak dia, itu tidak dibenarkan. Ha, jangan main. Dan uh, itu dia panggil Nabi kita larang mengumpak banyaklah. Kalau nak baca dalam Quran ayat mengumpak ni kak. Allah SWT gambarkan orang yang mengumpak orang yang seperti makan daging kawan tu sudah mati. Dia mati kita ambil daging dia buat BBQ. Sedap kak? Hei, Tuhan kata antak kulal apa ni mai tak fakarih makan daging saudara kamu yang yang apa ni yang mati tentulah kamu tak suka jadi bandingan tu buruk sangat bandingan orang ambil harta itu mengumpat orang ni keji sangat bandingannya sebab Allah nak suruh nampak jijik supaya kita tak tergamak nak maki nak mengumpat saudara kita sendiri nah, ini bahaya kita ha, mengumpat bahaya Allahu Akbar Tulis hmm. Dan juga Potonglah sebeda Nabi itu Dan dikatakan Diriwayatkan Al-ghibatu Asyaddu minaz zina Al-ghibatu -al -al Asyaddu minaz zina Mengumpak itu Tulis Tak kurangnya Al-ghibatu Asyaddu minaz zina Tutup sekat itu mengumpat itu dosanya lebih teruk daripada bersangatan daripada zina maknanya zina itu dosa besar mengumpat lebih besar daripada itu itu bahaya ni tapi hadis ini ada masalah ada masalah setengah ulama kata uh, dalam rawi dia tu rawi dia nama dia Abbad bin Kathir Al-Kahili Matruk maka hadis dia tu tidak tidak sahih bahkan as-sagha ni kata maudhu hadis ni ada juga al-baihaqi dalam riwayat lain kata sanad dia tidak sahih sanad dia tak sahih hadis tadi az-zina al al-ghibatu az -al ashaddu az min al-ghibah al-ghibatu -al ashaddu min al-ghibah ini tidak sahih tapi wala macam mana pun ada al-baihaqi kata dalam dalam Syu'abul Iman dikatakan apa ni dalam kitab Syu'abul Iman hak kita tidak hadis tidak sahih tutup kurungan setakat tu kemudian wa uha wa auha Allah wa tu letak kurungan lain tu cerita lain tu waqila tu je tulis sebelum wa Allah tu tulis waqila dan diceritakan orang. Kenapa diceritakan orang? Sebab hadis ni tak tahulah tidak hadis. Diceritakan orang. Allah Taala wahyu kepada Nabi Musa man mata taiba minal ghibati fahuwa akhiru man yadkhul jannah. Oh, dia kata apa? Siapa dia bertobat daripada mengumpat dia bertobat maka dialah orang yang terakhir masuk syurga kalau tobat woman mata musiran alaiha fa huwa awwalu man yadkhulun nar kalulah dia mati dia tak bertaubat dia nak mengumpat duk mengumpat orang maka dialah orang pertama masuk neraka nah ha, tulis cerita ni dikeluarlah oleh Ithaf As-Sadatul Muttaqin kita kata wallahu alam sanad dia ha. jadi banyaklah hadis lain hak tentang ghibah ni dosa ha sebab Nabi kata zikru ka akha ka bima yakrah bila kita sebut tentang saudara kita benda yang dia tak suka mata itu mengumpat. Ada sahabat tanya, "Ya Rasulullah, wa in kana." Dia kata dah. Nabi kata, "Kalaulah kita sebut hak saudara kita tak suka tadi, benda tak betul, benda betul maka nama dia mengumpat." Kalau tak betul, faqad bahat tahu kamu telah buat fitnah pada dia. Jadi makna mengumpat ni kalau betul apa berdosa tak betul lagi berdosa. Ha, kalau betul berdosa tak betul lagi berdosa. Dua-dua tu salah belaka. Allahul musta'an. Baik. Marilah kita. Tulis yang ke-26. Betul apa ayat 20 ni? <tuh> betul kan dia pensi apa tak ada? Eh, pak haji dia ni. Ha terover. Nokli mau mau. Jangan tidur 25 25 tak dia mengumpat. Ni 26. Yang ke-26 larangan melakukan kezaliman. Boleh. Larangan melakukan kezaliman. Dia panggil iyyaka waz-zulm. Fa innahu zulumatun yaumal qiyamah. Iyyaka wa zulm dan jangan dan, dan, jauh oleh kamu akan diri kamu dari melakukan kezaliman. Jangan ada buat benda zalim. Zalim orang ngenak orang jangan. Ha. Maka bahawasanya ia zulumat tulis. Zulumat itu mana kegelapan. Gelap bila dia keluar di akhirat esok gelap dia panggil gelap masa depan Sebab apa gelap? Sebab tak tahu nak pergi mana Dia zalim pada orang Banyak dosa Ini bahaya Allahu Akbar Dan istimewa pula Zalim akan orang yang berbuat ibadat Allahu Akbar Dia mengenakkan orang ibadat Lagi dahsyat maka bahawasanya ha? dia kata dia ni terjemah macam-macam lah zalim orang buat ibadat zulmul ibad zalim hamba-hamba Allah Ta'ala bila tengok orang Arab baru kita rasa terjemahan dia ni macam-macam maka bahawasanya zalim Orang yang melakukan kezaliman Allah taala tidak akan tinggal, Allah taala akan ambil tindakan katanya. Betul, tidak tinggal itu maksudnya Allah taala akan ambil tindakan kata orang yang zalim wal iazubillah. Mana dalil? Dan sebeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal muflisa min ummati yaum man yati yawm al-qiyamati bihasanatin katsirat." Tengok terjemahan dia. Artinya bahawa orang yang muflis daripada umat aku. Dia ada cerita dia, Nabi tanya soalan. Suatu hari, Nabi SAW duduk dengan para sahabat. Nabi tanya, Atadru namal muflis. Wahai para sahabat, kamu tahu apa itu muflis? Qalu, kata sahabat al-muflisu fina man la dirhamalahu wala mata. Orang yang muflis di kalangan kami, orang yang tak ada dinar, tak ada barang-barang tapi hutang dia banyak, itu muflis. Betul atau tak? Definisi muflis. Dari sudut bahasa Melayunya, orang yang banyak hutang, duit nak bayar tak ada, itu muflis. Faqala kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal muflisa min ummati." Ha nah, tengok kita. Bahawa seorang orang muflis dari umat aku ini mereka yang datang pada hari kiamat dengan kebajikan yang banyak Ah dia mari dia bawa kebajikan dia solat yaati bisalatin dalam kitab kita ni dia tak tulis tulis hawe yaati bisalatin wasyamin wa zakatin dia datang bawa pahala solat pahala puasa pahala zakat mana orang ni orang kuat ibadah sebab tu dia ada banyak pahala kuat dia beribadah ada pahala tetapi dia datang ke akhirat dengan padahal memukul ia akan orang ni. Ha ah, dia duk pukul orang ni, kena orang. Memaki orang ni. Mengambil ia akan harta bagi ini. Ha, ah, jadi bila dia bawa kebajikan tapi dia juga jahat, maka perbicaraan depan Allah Taala pada kiamat esok orang ni kata ya Rabbi, dia ni kena. Allah kata apa? ambil pahala dia bagi kau gitu. Mari orang lain pula bagi pahala, mari bagi pahala. Dan mengambil ia akan ha apa ni? Maka mengambil oleh orang itu daripada kebajikannya. Jadi Allah Taala kata mu ambil lah pahala dia tu. Dah dia ngenak kamu enggak? Maka jika habis oleh hasanatnya, hasanat tu pahala dia habis. Habis dia, dia bukan banyak pun pahala, cuma ada diambil daripada kejahatan mereka itu ambil kejahatan orang hak dia kena tu campur atas kepala dia summa yutqadu bin nar kemudian dicampur ke dalam api neraka itulah orang yang muflis orang yang muflis di akhirat dia datang bawa pahala banyak tapi dia bawa dia kena kepada orang dia maki orang dia cerca orang dia ngopak orang maka orang ambil pahala dia bila habis pahala dia ambil dosa kamu itu campur atas kepala dia wal iaz billah tulis hadis rawahu muslim hadzal hadis rawahu muslim Dan hadis sahih ha tulis. bagaimana penyelesaian kalau telah melakukan kezaliman bagaimana apakah penyelesaian Bagaimana kita nak selesai Kalau tersalah Salah ngenak pada orang Macam mana kita nak buat Tulis itu Yang ke-27 Penyelesaian Kalau terkhianat pada orang Kita ngenak pada orang Kita pun Macam mana kita nak buat Maka jika jatuh pada engkau jika jatuh engkau pada zalim akan seorang Kita pernah buat khenak pada orang Pernah zalim pada orang Maka segera olehmu dengan keluar daripadanya ha, Jadi kita taubat cepat-cepat Taubat Kita dah ceritakan taubat berapa kita geri Apa ha? Berapa taubat Taubatan nasuhah Tinggalkan dosa Menyesali perbuatan yang lalu Dan Dan Berazam untuk tidak ulang balik yang keempat, sekiranya dosa tu orang kena hantar balik. Ha, ini cerita ni. Nak langkah keluar daripada dosa dengan diserah akan kisos. Kisah tu balah bunuh. Mana kalau membunuh bunuh orang, diserah tekak muka kajak, kajak bunuh. Siapa dia nak bunuh eh? Jika ia ada ia daripada yang yang dizalim yang bangsa nyawa. Ha, kalau kalau dia bunuh orang tak? Kena serah orang okay, bunuh balik dia dan dengan menuntut halal jika ada ia bangsa daripada yang zalim akan kehormatan diri orang dia ngenak orang dia hina orang dia cerca orang lagi minta halal minta maaf dan dikembali akan barang yang engkau ambil akan dia jika ada ia daripada harta barang-barang maka awak zalim orang dengan cara ambil barang orang pergi pergi apa pergi hantar balik dan tersebut adalah hadis hadis ini tulis hadis sahih dalam Bukhari rahimahullah ta'ala Nabi kita bersabda an Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala man kanat li akhi ada riwayat kata man kana indahu mazlamat fal yastahillahu fal yastahillah minhu qabla ayati yawmal yaumun la dinarun fihi wala dirham Innamal hasanatu wassayyat Allahu Akbar Artinya Barang siapa ada atasnya bagi saudaranya zalim Awak pernah menzalimi orang Makanlah minta halal ia daripadanya Sebelum daripada bahawa datang hari Yang tidak ada dinar padanya dan tidak ada dirham Maksudnya kita tak ada duit dah hari akhirat esok yang ada depan kita ni pahala dosa sesungguhnya ia beberapa kebajikan dan kejahatan nah, jadi kita ada ada kebaikan ada kejahatan jadi kalau kita ada kebaikan kita beri pada orang fa illam yakulahu hasanat kalau dia tak ada kebaikan maka diambil kejahatan orang tu Campur atas kepala dia wal iyaz billah tulai hadis ni rawahul bukhari ambillah kita rugilah karena itulah ana selalu muhasabah diri kita bersama kita jangan hilang pahala di akhirat dengan sebab kita kenak pada orang rugi rugi besar bagi tak rugi? rugi kita buat pahala buat pahala bagi orang orang yang kita beri pahala pula orang yang kita benci kalau kita beri pahala ke mak ayah kita beri pahala kepada orang yang kita sayangi boleh tahan ni pahala kita mengalir kepada siapa kepada orang yang kita benci sebab apa sebab kita ada kutuk dia hari-hari maka kita rata kita kerugian yang amat amat besar wal -iazubillah. baiklah itu cara yang pertama penyelesaian yang pertama minta maaf minta ampun yang kedua tulis nombor dua penyelesaian yang kedua Maka jika teruzur. Ha jika teruzur. maknanya kita ni tahu barang ni barang orang, kita nak hantar balik tak jumpa tuan. Eh? Mungkin tuan dia dah mati, tuan dia dah pindah, tak tahu siapa. Awak curi gitu ya dulu. Ha sudah. Maka jika teruzur engkau untuk mengembalikan akan setengah daripada perkara yang ini zalim. Hingga tidak mungkin ia dengan suatu kelakuan Maknanya tak akan jumpa dah tua dia ni Kita pun tak tahu siapa Ini ramai orang lagu ni Banyak soalan-soalan mari -soalan dia kata Ustaz Saya ni ada barang orang Tapi saya tak tahu Siapa dia tuan dia tak tahu Tak ingat dah dia ambil dulu Mereka banyak dia ambil nah, Waktu di asrama curi hak kawan Waktu di ke tempat kerja curi hak tokeh okay. Habis orang benda hak dia ambil macam mana nak buat Ha nah, dengan Maka atas engkau dengan benar bertumpu kepada Allah Maknanya benar-benar dia taubat kepada Allah Ta'ala Dan berkendak berhajat Dan sangat berhajat bahawa Allah Ta'ala reda akan dia Daripada engkau akan apa ni Kita kena iftikar Macam mana nak mencari keredaan orang yang bantahan Bantahan itu maknanya orang yang akan dakwa kita di akhirat. Tulis. Bagaimana kita nak mencari keredaan orang yang bantahan makna orang yang akan dakwa kita di akhirat. Tulis kata dia tak jumpa cari makna. Dia kata khasmuka. Khasmuka tu orang yang akan dakwa kita pada akhirat. Apa dia? Macam mana kita nak buat? Ha, tulis. Iaitu dengan memperbanyakkan bagi mereka yang kau zalim akan dia dengan doa dan istighfar. Jadi kita kena doa Doa banyak Ya Rabbi Ya Allah Aku dulu ada ambil para orang Nak hantar balik tak jumpa Tuhan Kalau kita tahu kadar tulis. Kalau kita tahu kadar Lebih kurang barang itu harga dia RM2,000 Kita pun ambil duit RM2,000 Kita pergi ke masjid Masuk dari tabung masjid Tem, Ya Allah Ini duit RM2,000 ini Aku niat kepada orang yang aku zalim Niat bayar barang yang aku ambil orang tu. Nak cari tuan tak jumpa dah nak minta maaf Buat gitu. Dan kita banyak berdoa, banyak istighfar. Mudah-mudahan Allah Taala bila kita jumpa di akhirat esok dengan dia, dia maaf pada kita. Allah, hey. Awak ni banyaklah masalah di muka kata aku ambil barang aku. Jadi kita kata apa? Bang cuba tengok dalam rekod amalan rekod kebajikan dia pun tengok ui banyak aset membuy maaf itu dia panggil dengan harapan dia akan maafkan kita biiznillahi azawajal penutup bak ni penutup bak ni tulis yang ke-28 kewajipan menjaga kehormatan saudara kita orang muslim kita kena jaga kehormatan siapa dia saudara kita orang Islam. Jangan main ni kita kena tak jaga kehormatan orang ni. Dan hmm. ke atas engkau. Ha, ke atas engkau tu mana menjadi kewajipan ke atasmu. Bizambi andima il muslimin. Memelihara. Menjaga. Mempertahankan darah orang Islam. Mana kalau orang Islam nak nak dibunuh. Nak dikhianati. Kita kena bela dia. Jangan kita pergi tolong juga Dan segala akrab Tulis akrab tu kehormatan mereka Orang ni mari cerica sahabat kita Kita kena pertahankan Eh Apa mu ni? Dia orang Islam Mudah kata-kata dia ni Walaupun dia tak ada sini Tapi aku sebagai seorang Muslim Kita marah Itu dia panggil besar pahala Orang yang boleh mempertahankan Sudaranya orang Islam Besar pahala dia Ketika dia tak ada kita pertahankan dia Dan harta mereka itu Kita jaga harta dia ketika dia gaib Dia tak ada, dia tak ada orang nak ngenak kita ada Eh hey, Jangan ambil barang dia, aku jiran dia, aku kawan dia Ketika gaib mereka itu dan hudur Ketika dia ada ke dia tak ada kita tolong jaga Seperti barang yang memelihara Dan menolak engkau daripada diri engkau Pada yang mereka itu sekaliannya Jadi sebagaimana kita tak suka kan kalau siapa kita tak suka apa ni orang yang kita kita pun tak suka orang yang kepada barang-barang saudara kita jadi kita jaga jaga betul-betul jangan ada jaga main-main ha itu dia Niduk, ni dok ha, ni ambil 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 tu tak ada tu dia yeah. Allahu akbar dia pula hujuk kenak ada ke lagu ni perang ah? Ada tapi bukan budak pondok kita ni. Ada. Oh, ah, orang lain lain lah orang. Oh, orang hot tak betul jalan dia panggil. Hmm. Baiklah, ini besar pahala dia. Maka bahawasanya orang yang melakukan sedemikian tadi bahawa mereka yang menolong ia akan orang yang Islam menolong akan dia oleh Allah. Nah, ada hadis Muslim panjang. Nah, man nafasa mukminin, siapa dia tolong orang mukmin. Siapa dia batu orang mukmin, maka Allah Taala akan tolong kita. Dan barang siapa yang meninggal tak peduli, tak cakna daripada menolong akan orang Islam meninggal daripada menolong akan dia oleh Allah Tuhan pun tak cara dia saya kata biarmu mu Hamba-hamba aku lemah tak tolong Ini cukup berbahaya Tulis hadis Hadis um, Man radda Tulis hadis ini. Man radda an irdi akhihi Kana lahu hijaban minan nar Man radda an irdi akhihi Kana hijaban minan nar. Siapa dia mempertahan? Membela maruah diri saudara dia. Dia tak ada kita bela. Maka perbuatan itu menjadi hijaban minan nar, menjadi pelindung daripada api neraka. Hadis ini sahih, hasan dikeluarkan oleh Imam Tirmizi, Ahmad dan lain-lain. Besar pahala ni. Kita contoh sekarang ni. Kita duduk dalam grup yang lain dia panggil mazhab wasafi. Kenapa mazhab wasafi? Ada grup tak? Grup tu grup ni macam-macam grup. Orang duk mengupak saudara, duk ngato sahabat kita dalam grup tu. Oh bahasa pak mak tu gini gini gini. Kita kenal sahabat ni, kita tahu dia baik. Maka menjadi kewajipan awak mempertahankan. Eh. Hey, Mu tahu mana ni? Orang cakap dosa di akhirat esok muflis nasihat. Aku kenal dia ni, tidak seperti yang awak tuduh. Ha, kita itu dia panggil man ardi akhi. Siapa dia mempertahankan saudara? Ni tak tahannya dia tolong bakar tolong membakar sama. Betul tak? Tolong bakar sama. Abi dia ngopak kenyal molek dah, dia telefon kita. Ustaz. Alah oh, Gen geng-geng tuduh mengatakan tak ada lagi. Pas temu awak ke demo? Saya dia ya tukar baca. Ai. Hey. Orang yang tengok orang mengumpat dia diam, dia boleh pahala mengumpat seperti orang itu juga. Ha, ini bahaya ni. Habis kalau kita tak mau tak mau dosa keluar daripada guru. Aku nasihat pada kamu semua ini semua mengumpat, mengeji kawan. Tak dengar juga. Baik. Alhamdulillah uz minasyaitan rajim keluar daripada guru. Selamat. Tapi kalau kita duduk itu kita duduk baca tengok je, jadi syaitan bisu. Bahaya. Innakum iza misluhum Kamu ketika itu jadi seperti orang yang mengumpat juga Jangan main lah Ini cukup berbahaya pada jemaah sekalian Alhamdulillah Setelah baca beberapa siri Beberapa siri kuliah Tamaklah kita Ba'adab dan larangan InsyaAllah Tulis InsyaAllah Faslun Wa'alaika bin nushi li kulli muslimin Inilah engkau memberi nasihat Memberi nasihat Kepada semua orang Islam InsyaAllah Kita akan sambung dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin